Good afternoon, everyone. Yeah, they're all muted. Muted. Okay. I just briefly just do the what do a bit of briefing just now. Just to them, but I do another briefing again just to welcome them. Slowly they're all coming in to join us. Usually we wait few more minutes until everybody is here. Yeah. So I think I better start with my briefing again. Okay. Sure. Assalamualaikum. Selamat tengah hari semua. Salam sejahtera pada doktor-doktor dan juga staff-staff. Ya. Di mana juga anda berada, sama ada di tempat kerja, di klinik-klinik, di office ataupun di rumah. Selamat datang ke kelas Care Clinic online kelas yang nombor 15 ke-15 untuk tahun ini. Minggu lepas kita tidak dapat mengadakan online kelas seperti biasa sebab ada sebab yang tidak dapat dielakkan. So hari ini kita sambung semula. Namun begitu, tajuk kita untuk hari ini adalah tajuk ulangan, ya. Tajuknya adalah pengendalian rangkaian sejuk ataupun cold chain management, vaccine cold chain management. So walaupun ia adalah tajuk ulangan yang kita dah buat pada bulan Mac yang lepas, tapi ada banyak ada isu-isu yang tertentu yang timbul that kita perlu ulangi tajuk ini kerana dia adalah penting. Tambahan lagi, kita semua kini akan memulakan program imunisasi COVID-19 tak lama lagi. I think minggu depan ada setengah klinik ada akan bermula, dan saya juga dapat tahu ada beberapa klinik pun dah start, ya. Macam klinik Damai, Kuala Selangor, PKC Ceras, mereka dah start minggu lepas. So tahniah ada klinik yang dah start, dah bermula, dan kita akan bincang macam mana dia menguruskan COVID-19 imunisasi program di klinik mereka kemudian. Tapi buat masa ni untuk klinik lain yang belum bermula untuk program ini, kita akan belajarlah sebaik sikit mengenai program ini. Okey, dengan tanpa buang masa, saya akan share slide dulu. Sebelum tu saya akan pass over, saya akan give the floor to Matron Shobna untuk memulakan presentasi beliau. Saya akan share screen sekarang. Thank you, Doctor. Welcome. I just put a slideshow. Okay, can you see this? Okay, can, Doctor. Okay. Semua boleh dengar, eh? Can you hear me, Doctor? I can hear you. You're all muted. I can hear you. Yeah, that's right. Okay. Right. So, seperti Dr. Azura cakap tadi, kita akan memberi tajuk ulangan di sini sebab ini adalah satu tajuk yang amat penting, ya, di mana kita uruskan rangkaian sejuk di klinik masing-masing, ya, untuk penyimpanan vaksin. So sebab tu kita menyentuh tajuk ini, dan tak lama lagi kita akan mulakan PPWGP, ya, di kebanyakan klinik kita, ya. So sebab tu kita ulangi tajuk ini supaya semua akan ikut, ya, SOP management of cold chain seperti yang telah ditetapkan. Okey. Jika ada apa-apa soalan nanti pada hujung sesi, boleh unmute dan tanya, ya. Okey, mari mulakan. Next, Doktor. Okey. Kita objektif adalah arm dan satu adalah objektif khusus, ya. Objektif arm adalah SOP ini mentakrifkan dasar berhubung dengan pengurusan pengangkutan dan penyimpanan vaksin, ya. So sepanjang masa kita menguruskan, ya, ataupun penyimpanan vaksin di klinik, kita mesti menguruskan, ya, dengan betul mengikut SOP. Okey. Objektif khusus adalah memastikan produk rangkaian sejuk diuruskan dengan baik. Kedua, memastikan
amalan pengurusan produk rangkaian sejuk yang seragam di semua fasiliti CCHS, ya. Memastikan pemantauan produk rangkaian sejuk dilaksanakan dengan berkesan. Memastikan produk rangkaian sejuk kekal selamat, berkualiti dan berkesan sehingga sampai kepada pengguna. Ya. Pengguna adalah kita punya klien, ya. Pesakit kita. Mengelakkan pembaziran akibat kegagalan pengurusan produk rangkaian sejuk. Okay. So ini mesti dipraktikkan, ya, bukan hanya bagi kategori nursing saja, ya. Yeah. Sesiapa yang menguruskan rangkaian sejuk, ya, daripada bermula daripada PIC, doktor, ya, dan juga nursing line, ya, mesti uruskan rangkaian sejuk ini dengan betul. Okey, mengikut SOP. Any problem, ah, doktor? Yeah. Somebody is not. I think they didn't mute, I think. Yeah. Tolong mute, ya. Mic masing supaya sesi kita ni berjalan lancar, ya. Yeah. Okay, next, doktor. Okay. Skop tugas, ya. Skop dan tanggungjawab, ya, adalah SOP ini mesti diamalkan oleh semua klinik CCHS, ya. Ketua tadbir urus klinikal, ya, ketua perolehan, rangkaian bekalan dan penyelia jururawat, ya. Mereka sendiri hendaklah membangunkan proses-proses yang berkaitan dengan SOP ini. Ya, adalah menjadi tanggungjawab setiap PIC klinik dan juga ketua kejururawatan ataupun sesiapa, ya, dua jururawat yang telah diamanatkan, ya, untuk menjaga pengurusan cold chain ini, ya, untuk memastikan pematuhan penuh terhadap SOP ini. Okay, next, doktor. Okay, ketua rangkaian bekalan hendaklah memastikan bahawa pengangkutan stok vaksin dari central store ke klinik individu hendaklah mematuhi amalan rangkaian sejuk, contohnya melalui penggunaan cold box yang betul dan rangkaian tidak boleh diputuskan. Okey. Ini kita akan menghadapi, ya, mulai minggu depan, ya, seperti yang Dr. Azura telah cakap, ya, apabila kita mulakan PPWGP, ya. So ini akan dipraktikkan. Okey. Klinik individu hendaklah mempunyai peti sejuk yang ditetapkan untuk penyimpanan ubat-ubatan dan vaksin. Peti sejuk domestik selalunya tidak diamalkan di kerajaan, ya, kebanyakan, tetapi di GP inilah peti sejuk yang kebanyakannya kita guna dan telah di approve, ya, oleh QPEX juga. Okey. Penyimpanan vaksin mestilah dalam julat 2 hingga 8 degrees Celsius, ya. Yeah. Terdapat termometer yang ditetapkan untuk pengukuran suhu, ya, yeah, iaitu kita sekarang syorkan data logger, ya, yeah, bagi setiap domestic fridge yang ada vaksin di dalamnya. Okey. Next, order. Okey. Peti sejuk yang seperti yang nampak, ya, yeah, dalam gambar ni, ya. Yeah. Ini adalah peti sejuk domestik, okey, yang kebanyakan klinik kita guna. Peti sejuk vaksin hendaklah diletakkan yang 20 cm daripada dinding, 30 cm, ya, ini tidak lagi diamalkan, ya, sorry. Sekarang adalah baru, ya, hanya 20 cm saja, 10 cm saja dari setiap sisi, ya. That means daripada tepi kiri kanan, ya, depan dan juga belakang. Dan daripada atas, ya. So daripada semua segi 10 cm, ya. Peti sejuk perlu diletakkan jauh dari cahaya, ya. Jangan letak peti sejuk dekat tingkap, ya.
Ia sepatutnya tiada barangan atau peralatan yang diletakkan di atas peti sejuk. Ya? Ha, dalam caption, Metro dah letak ya, 10 cm. Okay? Terdapat notis yang dilampirkan pada pintu peti sejuk, buka sahaja apabila perlu. Ya? Buka bila perlu sahaja ataupun buka sahaja apabila perlu. Ya? So kita selalunya tak membuka peti sejuk selalu sebab ini adalah untuk mematuhi rangkaian sejuk ya, yang ditetapkan, iaitu 2 hingga 8 degrees. Ha? Sebab tu kita mesti catatkan suhu di dalam carta suhu sekurang-kurangnya 2 kali sehari. Ya. Itu saya akan sentuh nanti. Soket peti sejuk tidak berkongsi dengan peralatan elektrik lain. Ya. So peti sejuk, soket dia hanya untuk peti sejuk saja. Tidak boleh kongsi dengan peralatan lain. Ya. Okey. Ini mungkin akan mengurangkan ya ataupun short of electric supply ya kepada peti sejuk nanti jika kita berkongsi. Letak tanda amaran dilarang cabut plug pada semua suis peti sejuk berhampiran suis peti sejuk. Okey, jika boleh kita letak dilarang cabut plug peti sejuk ya dekat peti sejuk tersebut. Okey. Next, doktor. Okey, getah penebat di sekitar pintu peti sejuk tidak tidak rosak dan pintu boleh ditutup dengan ketat. Ya, kita mesti memastikan pada semasa ke semasa ya ketebalan ais ataupun beku di dalam peti sejuk tidak boleh lebih daripada 1 cm. Ya, jika berlaku kejadian ini kita kena defrost peti sejuk. Pindahkan vaksin ke dalam cold box besar ya ataupun cold box polystyrene untuk sementara waktu dan masukkan ice pack ke dalam cold box tersebut untuk memastikan rangkaian sejuk kita tetap pada 2 hingga 8 degree Celsius ya. Sementara kita bersihkan peti sejuk itu jika frost dia lebih daripada 1 cm. Okey. Rekod penyelenggaraan peti sejuk disediakan dan terkini ya setiap masa. Setiap hari kita kena menyelenggara peti sejuk kita jika ada apa-apa kerosakan. Okey. Next, doktor. Okey. Semua boleh nampak ya dalam apa ni gambar ya. Yeah. Itulah cara yang paling tepat ya yeah, yang kita perlu bagaimana kita perlu susun kita pakai vaksin di dalam peti sejuk. Ya, ada nampak ya? Ada bakul-bakul, ada jarak di antara bakul-bakul ya. Dan di pintu peti sejuk ada letak botol kosong yang berisi air, ya. Ini adalah memastikan jika ada bekalan elektrik terputus, peti sejuk tetap sejuk dan julat ya. Suhu adalah di antara 2 hingga 8 degree Celsius pada waktu tu. Okey. So susunan vaksin dalam peti sejuk saya dah sebut tadi, vaksin ditempatkan dalam bakul plastik bertekad ya. Ada dalam gambar, bakul-bakul ini mesti dilabelkan dengan betul dan jelas dengan nama vaksin ya. Dalam gambar pun ada tengok ya. Jelas ditulis nama vaksin ya. Untuk setiap bakul ada satu vaksin di dalamnya ya. Vaksin diletakkan pada baris, jarak di antara baris, bakul adalah 1 ataupun 2 cm. Ya? Boleh nampak di dalam gambar tersebut jelas. Ya? Vaksin baru diletakkan di sebelah kanan ya? Dan jika tarik luput yang sama ya, itu first in first out. Ya? Selalu kita gunakan sebelah kanan dahulu ya? Vaksin supaya kita memastikan ya, stok kita adalah yang tarik luput yang lama kita keluarkan dulu, yang baru adalah di sebelah kiri selalunya. Okey? Jangan letakkan vaksin di bahagian bawah ya, di bahagian peti sejuk kita tak boleh letak vaksin. Okey? Boleh letak botol berisi air juga di dalam tu. Ya? Vaksin tidak sepatutnya menyentuh bahagian belakang dinding peti sejuk. Ya? Seperti saya sebut tadi ya, tak boleh dekat cahaya ya vaksin.
Sebab tu kita ada bakul dan jauh daripada tengok ada suis lampu di belakang tu. Yeah? Jauh. Menggunakan vaksin yang hampir dengan tarikh luput terlebih dahulu. Yeah? Jangan simpan vaksin yang tamat tempoh. Yeah? Tak boleh. Bahagian kosong di pintu sejuk, pintu peti sejuk, hendaklah diisi dengan botol air ataupun pack ais. Yeah? Untuk mengekalkan suhu optimal dan dilabelkan bukan untuk diminum. Jika boleh, ya, labelkan di sana. Ya, tepi depan tu ada divider yang kita boleh letak label tersebut. Okey? Next, Yoda. Okey. Sekarang seperti yang Matron telah sebut tadi, ya, kebanyakan klinik telah dibekalkan dengan device, ya, untuk menyukat suhu peti sejuk. Ya, dan untuk menjaga cold chain kita adalah data logger. Ya, data logger seperti dalam gambar. Ya, ada juga minimum dan maksimumnya. Ya, so kita tengok dan catat di atas carta suhu. Okey, itu kita akan nanti tunjukkan kemudian. Ya, mesti diperiksa dengan kerap dan pastikan ia berfungsi dengan baik. Ya, untuk diletakkan di petak tengah rak di dalam peti sejuk, ya. Bahagian tengah kita letak, ya, seperti dalam gambar tersebut, data logo itu perlu disimpan di sana. Okey? Dan tegak, ya. Untuk diletakkan secara menegak, tidak boleh diletakkan melintang ataupun mengiring, ya, tak boleh. Dalam gambar boleh nampak, ya. Bacaan peti sejuk mesti adalah 2 kali sehari, iaitu dalam pukul 8 pagi. Dan sebelum sesi, tamat sesi operasi, ya, klinik kita. Okey? Okey, next, doktor. Okey. Ini adalah poster yang saya rasa kebanyakan klinik ada, ya, dan boleh ditampalkan berdekatan dengan peti sejuk. Okey? Dan message di sini adalah sama seperti yang Matron telah sebut, ya. Tu, satu, gunakan jenis peti sejuk yang betul, ya. Dua, letakkan peti sejuk di tempat yang sesuai. Tiga, peti sejuk ini hanya untuk penyimpanan vaksin. Tidak boleh simpan apa-apa bahan makanan ataupun barang-barang lain di dalam peti sejuk. Eh? Tidak boleh, ya, Matron mengulami. Tidak boleh letak barang-barang lain selain daripada vaksin sahaja. Ya. Tapi walau bagaimanapun, ada setengah-setengah klinik yang telah dibekalkan dengan dua peti sejuk domestik. So, satu untuk simpan krim, solution lain, ya, ataupun gel, boleh. Ya? Itu tidak perlu kita memastikan ataupun kita terus memastikan cool check. Di sini tak perlu letak data logger. Dan peti sejuk lagi satu hanya untuk vaksin sahaja. Di mana kita perlu memastikan rangkaian sejuk, ya, kita letak data logger di dalam tu. Okey. Menyimpan vaksin di tempat yang betul, mengekalkan suhu dalam peti sejuk di antara 2 hingga 8 degree Celsius sepanjang masa dan memantau peti sejuk setiap hari, ya, Matron dah sebut dah semua ni tadi. So jika boleh, tolong ada poster ni, ya, ditampalkan dekat dengan peti sejuk supaya semua staff tahu, ya. Okey, next, doktor. Okey, rekod dan penjagaan suhu, ya. Ketua di klinik atau yang telah ditugaskan di setiap klinik hendaklah merekodkan suhu peti sejuk 2 kali sehari pada carta yang telah ditetapkan. Tandakan yang sewajarnya atau dilaksanakan jika suhu lebih daripada 2 atau lebih daripada 8 degree Celsius, ya. Semak plug dan bekalan kuasa, periksa peti sejuk dan penembaknya, ya, jika rosak ke ataupun peti sejuk tak boleh tutup dengan betul, ya, itu semua kita kena setiap hari kita kena periksa. Okey? Thermostat ataupun thermostat tidak boleh, kita kena reset semula lah, ya. Memaklukan perkhidmatan penyelenggaraan dilakukan dari semasa ke semasa, ya. Okey, next, doktor.
cara merekod suhu peti sejuk, ya. Yeah. Suhu direkod menggunakan simbol, ya. Yeah. Suhu direkod menggunakan pen yang betul, ya, yeah, iaitu untuk minima kita gunakan pen berwarna hijau, ya. Yeah. Untuk semasa, suhu semasa kita gunakan pen berwarna biru. Dan untuk suhu maksima, supaya semua alert, ya, yeah, kita gunakan warna merah. Ya, yeah, jika julat suhu melebihi, you dah tahu dah, dah sampai 7, itu adalah tanda amaran. Ya, yeah. So kita akan menjalankan tata cara untuk kita tengok apa yang kita perlu buat. Ya, yeah, jika suhu melebihi kurang daripada 2 ataupun melebihi 8 degree Celsius. Okay. Suhu direkod disambung dengan garisan lurus. Ya, yeah. Kita tak boleh lompat-lompat ataupun hanya letak kosong-kosong di sana. Cannot, ya. Yeah. Okay. Nanti kita akan tunjukkan catat suhu yang telah di dalam gambar nanti. Ya, yeah. Bagaimana kita catik. Tata cara pembacaan termometer hendaklah dipamerkan berhampiran supaya peti sejuk sebagai rujukan untuk semua anggota, ya. Dan kemungkinan boleh kita adakan jadual juga, ya, di mana bacaan peti sejuk ini diselenggara dan ditugaskan oleh seseorang staff di dalam klinik. Okey. Next, doktor. Okey, warna pen saya dah sebut tadi, ya. Suhu maksima pen warna merah, suhu minima pen warna hijau, suhu semasa pen biru, ya, yeah, kita guna. Dan 2 kali sehari, iaitu pada pukul 8 pagi dan petang, ya, yeah, sebelum tamat sesi klinik, kita catik lagi sekali. Okey. Next, doktor. Okey. Saya rasa semua akan nampak, ya, carta ni, ya, bagaimana kita perlu catik dan plot suhu di dalam carta suhu, ya. Di bahagian atas, ya, you boleh nampak, ya, ada bulan, ya, ada tahun, di mana kita boleh gunakan untuk sebulan, ya, carta suhu ini. Okey. Dan di bawah, dia ada julat dia 2 hingga 8, ya. Dan awak boleh nampak, ya. Kalau tadi saya sebut tadi, minima adalah warna hijau, ya. Dan dicatik bersambung-sambung, ya, boleh nampak. 8 pagi dan 4 petang, ya, boleh nampak di sana. Kita sambung garisan tu, ya. Jangan melengkung, ya, garisan tu. Kita terus saja sambung garisan tu. Terus menerus, setiap hari. Yeah? Tidak kira hari minggu ke, public holiday ke, you mesti catik, yeah, pada setiap hari. Okay? Di tengah-tengah tu adalah suhu semasa yang dicatik dengan warna biru. Dan di atas adalah suhu maksimal, yeah, yang warna merah. Okay? Dan semua awak boleh tengok dicatik dengan secara lurus, ya, yeah? Bulat dan disambungkan secara lurus. Okey. Dan di bawah you boleh tengok adalah tarikh setiap hari kita catik suhu tu, ya, yeah? Tarikh. Jika ada berlaku apa-apa kerosakan, dia ada penanda, ya, yeah, di sini. Okey. Jika peti sejuk itu adalah untuk penyelenggaraan dan tidak digunakan, kita ada petanda di sana. Itu tak boleh nampak, ya. Very blur, tapi ada petanda di sana dan kita tandakan dengan huruf tu. Eh? Okey? Ataupun peti sejuk rosak pun ada petanda di sana. Okey? Petunjuk. Ikut saja petunjuk di sana. Eh? Okay, next, doktor. Okay, sekiranya terdapat pemotongan kuasa
elektrik kaki tangan yang bertanggungjawab hendaklah menghubungi TNB untuk mendapatkan anggaran tempoh gangguan kuasa. Jika tempoh tidak diketahui, sila gunakan bekalan kuasa alternatif ataupun kita boleh juga pindahkan vaksin kita, masukkan ke dalam cold box dan masukkan ice pack dan pindahkan ke klinik kita yang berdekatan. Okey? Untuk sementara waktu. And make sure kita ada notice ataupun signage di luar menyatakan bekalan elektrik tidak ada, dan untuk maklumat patient kita juga, memaklumkan kepada doktor ataupun ketua yang ada untuk tindakan selanjutnya. Klinik perlu menyediakan kecemasan, iaitu pada masa kecemasan cold box dengan 6 ice pack di dalamnya, dan ada dalam ini kita mesti buat semasa ada gangguan elektrik. Okey. Letak sejuk ini harus mempunyai termometer Minimax ataupun data logger kita guna untuk mengekalkan suhu di antara 2 hingga 8 degree Celsius Dan vaksin tidak boleh menyentuh ice pack Kita mesti masukkan ke dalam kotak ataupun bakul kecil, dan ia tidak terus-menerus sentuh pada ice pack tersebut, vaksin tersebut. Okey. Next, doktor. Okey, peringatan untuk semua pemberian vaksin kepada pesakit adalah penting untuk memastikan apabila kita memberi ini adalah untuk doktor ataupun sesiapa yang membantu doktor ini adalah perkara penting memeriksa untuk tarikh luput vaksin sebelum mentadbirkannya kepada pesakit. Ini adalah amalan yang baik untuk memeriksa kotak vaksin while sebelum memberi suntikan dengan memeriksa kotak vaksin untuk tarikh luput dan nama dan jenis vaksin dengan pesakit ataupun ibu bapa dengan menunjukkan kepada mereka. Kita tunjukkan ini adalah vaksin yang kita akan bagi, namanya dan mungkin kita tunjukkan wal tu berapa banyak kita akan bagi kepada pesakit tersebut. Vaksin yang ditinggalkan ataupun baki dalam wal selepas pembukaan akan dibuang ke dalam sharp bin. Kita tidak boleh sambung-sambung untuk mengguna kepada pesakit lain. Okey, next, doktor. Okey, ini adalah contoh cold box yang kita gunakan semasa kita mengambil vaksin ataupun semasa pemindahan vaksin dengan aspek di dalamnya. Okey. Contoh-contoh cold box. Next, doktor. Okey. Ini adalah susunan ice pack yang kita perlu lakukan semasa kita mengambil ataupun semasa pemindahan vaksin ke klinik-klinik lain jika ada bekalan elektrik terputus Awak boleh lihat ada ice pack di dalamnya di bawah, di kiri kanan dan juga selepas kita letak bakul tu di atas satu lagi aspek kita kena letak dan juga pastikan kita ada dial termometer ataupun data logger di dalam cold box tu untuk terus menerus memastikan rangkaian sejuk tu diamalkan 2 hingga 8 degree Celsius. Okey, next letter. Okey. Ini adalah gambar yang matron ada ada ambil daripada klinik matron sendiri dulu Ini adalah data logger yang kita guna Ia ada suhu minima dan maksima cold box dan apabila kita menyimpan vaksin di dalamnya awak boleh nampak macam mana kita susun ice pack tersebut kedua-dua sisi kita kena ada letak ice pack tu dan juga di bawah, dan kita terus-menerus tak ada menyimpan terus ke atas ice pack tu yang kotak vaksin tu. Kita ada lapik
ice pack tu. Ya, you boleh lihat kita ada lapik ice pack tersebut. Ya, sebab tu metron sebut kalau boleh mungkin boleh letak bakul. Ya, seperti di dalam gambar ini. Ya. Boleh letak bakul dan baru kita letak vaksin dalamnya. Okey. Next, doktor. Ya, ini adalah lagi satu gambar di mana susunan ice pack di dalam cold box yang kita gunakan. Ya. Di semua sisi kita kena ada ice pack. Okey. Next, doktor. Okey, ini adalah cara kita meletakkan peti sejuk domestik kita di klinik masing-masing. Ya. Iaitu setiap penjuru adalah 10 cm jaraknya. Okey, maksudnya di kiri, kanan, depan, belakang dan atas. Ya, yeah. Kesemuanya adalah 10 cm. Okey. Okey, next, doktor. Okey, ini adalah cara penyimpanan vaksin di dalam peti sejuk. Ya, yeah. Sebelah kiri ya boleh lihat ya bagaimana susunan vaksinnya. Ya, yeah. Peti sejuk mesti dah kemas dan bersih ya pada setiap masa. Okey, Meriton dah sebutkan tadi pun ya, jika ada frost berlaku kita kena defrost peti sejuk dan keluarkan vaksin, masukkan ke dalam cold box ya untuk sementara waktu. Sementara peti sejuk tu kita defrostkan. Okey. Next, doktor. Ini adalah yang dimasukkan oleh Metro tadi ya. Peti sejuk mesti mempunyai satu soket saja. Ya, satu soket saja untuk peti sejuk. Kita tak boleh sambung-sambung dengan barang-barang lain ataupun soket daripada plug daripada barang elektrik lain, kita kongsikan dengan peti sejuk. Tak boleh. Okey. Dan peringatan pada depan pintu peti sejuk juga kita mesti ada, iaitu buka bila perlu. Ya, pastikan pintu peti sejuk sentiasa ditutup rapat. Ya, kenal pasti produk serta kuantiti yang diperlukan sebelum peti sejuk dibuka. Ya. Plug tidak boleh dicabut. Ya. Ini semua adalah tanda-tanda amaran yang kita boleh letak dekat dengan peti sejuk kita. Okey. Next, doktor. Okey, ini adalah lagi sekali yang susunan metron dah sebut tadi. Ya. Yeah. Dalam peti sejuk. Okey. Bakul. Ya. Yeah. Setiap untuk setiap vaksin ada bakul tersendiri. Dan jarak dalam apa ni peti sejuk di antara vaksin adalah 1 hingga 2 cm, ya. Dan pada setiap masa kita kena pastikan julat suhu dipatuhi, iaitu 2 hingga 8 degree Celsius. Di tepi pintu peti sejuk ada botol berisi air, ya, untuk memastikan jika ada bekalan elektrik terputus, ia akan sentiasa di julat yang sama 2 hingga 8 degree Celsius. Ya. Okey, next, doktor. This is the same, ya, yeah, sama tapi dalam bahasa Inggeris. Okey. Adalah samalah yang mana metode dah sebutkan tadi, ya. Yeah. Okey, next, doktor. Ini adalah contoh, ya. Yeah. Stiker atau poster yang perlu ditampal di peti sejuk vaksin. Okey. Metron dah sebutkan tadi juga perkara ini. Next, doktor. Okey, boleh lihat ya dalam gambar ya. Kita ada poster di sebelah kiri ya. Poster yang kita tampalkan di depan peti sejuk tu, ya. Metron dah tunjukkan poster tu tadi ya. Bagaimana kita harus simpan dalam peti sejuk, ya. Ada 1, 2, 3 hingga 6 kan, ya. Dan di depan pintu sejuk juga ada carta di mana setiap hari kita catit suhu peti sejuk, ya. Meter dah cakap tadi,
dan dah tunjukkan dalam gambar bagaimana kita perlu catik. Yeah? So please, you have to follow this SOP strictly. Yeah? Okay? Dan ada juga data logger ditunjukkan di sini. Yeah? Dan susunan di dalam peti sejuk seperti dalam gambar. Yeah? So Matron berharap yeah, susunan adalah seperti ini di setiap klinik. Yeah? Sebab ini adalah amat penting dan akan diaudit ya nanti ya. Kalau pihak kementerian akan datang apabila kita mulakan program PPWGP kita ya di setiap klinik. So please keep in mind ya yang kesemua SOP untuk cold chain ni dipatuhi ya very very strictly. Okay. Thanks, doctor. Ya, di dalam Metun dah ingatkan ya di sini ya. Di dalam freezer ya, kita ada dua pintu kan, domestic fridge ya. Bahagian atas peti sejuk adalah freezer di mana kita simpan ice pack sahaja. Ya, ice pack sahaja. Tak boleh simpan barang makanan yang lain ya. Daging ke, ice cream ke, ataupun makanan awak sendiri, ya apa jua yang perlu yang awak simpan di dekat rumah tu tak boleh simpan di sini, ya yeah, tolong ya yeah, ingat tak boleh, ya yeah, please. Minta bagi amaran ya yeah, di sini ya. Yeah. Siapa yang jalankan juga ataupun praktikan juga, ya yeah, kita akan ambil tindakan, okay? Please. Have to be very, very careful in managing this cold chain. Okay? Sebab jika ada simpan benda-benda lain dalam apa ni peti sejuk, dia tidak akan mematuhi ya potensi vaksin kita. Faham tak? Eh? Iaitu julat kita tidak akan dipatuhi 2 hingga 8 degree Celsius nanti. Eh? They're not listening. Can't hear, I think. Okay, never mind. Let's proceed. Yeah, okay. I can't hear you clearly, Usuruda. That's why, the gangguan. Yeah. Okay. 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 Hmm. Next, doctor. Next. Okay. Okay. Dalam gambar ini adalah contoh yang baik ya. Nah, kita mesti amalkan ya penyimpanan vaksin seperti ini di setiap klinik kita. Faham? Tengok atas bahagian peti sejuk ya dekat freezer tu tak ada disimpan benda-benda lain selain daripada ice pack sahaja. Okay, ice pack sahaja. Okay. Di bawah tu ada, tengok ya, susunan dan nama-nama vaksin tertera di label. Ya. Dan setiap vaksin dijarakkan di antara satu sama lain, iaitu sebanyak mungkin ya, di sini lebih kurang 3 cm ke 4 cm kot. Ya, sebab vaksin kita di klinik tak banyak ya. So kita boleh jarakkan. Okay. So itu adalah yang terbaik yang kita boleh jalankan. Jika ada krim ataupun solusi lain boleh disimpan di bawah ya. Eh. Jangan campurkan dengan vaksin. Ya, yeah. Saya rasa di sebelah adalah hanya untuk krim saja. Saya rasa ni, ya. Yeah. Sebelah kanan, oh, peti sejuk yang sama ya. Yeah. Both the same. Okay. But that same, I thought it was the, okay. It was different. Okay. Klinik yang di sini tahu kot siapa yang tengok ni. Tolong ah, Matron, you punya komen apa benda yang tak betul? Yeah.
Ya, yeah, jangan simpan dekat pintu sejuk, dekat pintu tu hanya botol berisi air sahaja, ya. Yeah. Jangan pergi simpan minuman, susu, ya, yeah. Tak boleh. Ya, yeah. Faham ya? Yeah? Saya rasa ada dalam peti ada bahagian ni ada apa? Dalam pintu tu apa, doktor? Glue I think got. Xylocaine gel dengan glue stitch untuk dressing. Oh, okay. But maybe that's what I'm telling, you know, those can be kept down lah, yeah, at down compartment. Okay. Tapi letak dekat pintu eh. Yeah, boleh disimpan di bahagian compartment bawah ya. Yeah. Jangan pergi simpan dekat pintu. Dan susunan dia adalah bagus, ya. Yeah. Ada di label, jaraknya ada, ya. Yeah. Tetapi tu saya cakap tadi, ya, yeah, jangan mix the cream, gel and solutions with the vaccine. Ya, yeah, jika boleh. Ya, yeah, jangan. Seperti yang saya lihat, ya, yeah, ada beberapa klinik. Macam contohnya, tadi saya rasa doktor ada tunjuk gambar, ya. Yeah, di Selayang Jaya, KWS Selayang Jaya and KSI Selayang Jaya. Matron telah lihat ada dua peti sejuk asing. Ya. Yeah. So, barang di dalamnya telah diasingkan. Satu hanya untuk vaksin. Dan satu lagi hanya untuk krim, gel dan solusi-solusi lain disimpan dalam peti sejuk tersebut. So macam kalau macam tu boleh. Okey. So sebab tu Medun cakap jangan campurkan dengan vaksin ya. Eh? Benda-benda lain ataupun ada setengah klinik ya, yeah, ada disimpan kadang-kadang hari tu Medun pergi ada simpan darah urine untuk urine specimen untuk dihantar. Tak boleh. Please, cannot keep inside there. I'm sure yang specimen tu dihantar terus ke lab, ya. Yeah. Jika boleh adakan cold box, ya, yeah, asing dan simpan di dalam cold box tersebut sementara untuk dihantar ke lab, ya. Yeah. Jangan campurkan di dalam peti sejuk. Okey? Sekejap ya, Matron. Yang yes. Nampak tak saya punya kesel ni, yang ini tak tahu ni krim ke apa dekat pintu peti sejuk. Dan ini adalah glue stitch dengan xylocaine. Sebenarnya ini tak boleh ke, Matron? Yeah, that's what I'm telling. If possible, we don't keep anything at the fridge, the door. Ni, if they really don't have place, they can keep at down compartment here. Sini. The down one. Kat sini ke? Bawah ni. Yes. One compartment because we don't have many vaccines, I'm sure, in the clinic. You see? Yeah. Mm. So we can keep at the down and the close compartment here. Yeah. The kat down one. Yang saya kesel ni, kat sini. Yes, yes, yes. There. But the up three compartments, we are going to use it for vaccine only. The up three. Okay. Yeah. And the data logger disimpan di tengah-tengah ya. Yeah? Di tengah-tengah secara tegak. Ya. Yeah? Di sini mana data loggernya? Belum ada. Belum ada masa tu. Okey. Tapi saya rasa gambar yang awal tadi kita dah tunjuk ya. Yeah? Ada di mana? Patutnya disimpan. Okey, data logger tersebut. Tapi di sini macam dia tak letak raga basket. That is the best, if can. That is the best, okay? Kalau boleh, letak bakul, ya, yeah, dan labelkan dekat bakul tu, setiap vaksin, okay? If we don't have the bakul, ya, yeah, boleh jarakkan kotak di antara kotak-kotak setiap vaksin tu. It's okay also. Okay, okay. Okay? But lebih baguslah jika ada bakul, ya? Yeah? Seperti yang kita tunjukkan awal tadi. That is the best. I think I told just now. That was the very good example. Ya, kita balik tadi nak tengok yang tadi dah. Bakul mana entah. Ada tadi awal tadi ada. Sorry, I go back to the earlier one. Just now, I think. We missed that. Yes. You see? Ya, kita ikut seperti ini jika boleh ya. Okey. Ada bakul ya, jarak dia pun okey ya. Di antara bakul tu ya.
kalau boleh is 1 to 2 cm. Ya, di peti sejuk, pintu peti sejuk pun hanya ada botol air berisi berisi air saja. Okey. Dan label di sana tidak boleh diminum. Okey. Eh? Tapi ya, mention nampak macam dah separuh ni air minum. Yeah, that's what I'm telling you. shouldn't lah actually. Ya. Ni macam orang nak minum ni, bukan ah. Tolong label, tidak boleh diminum. Okey. So kita labelkan di sana, ya. Yeah? Matron dah sebut dah dalam slide tu, ya. Yeah? Boleh labelkan di sana bukan untuk diminum, ya, yeah? Please. Y'all, I'm sure all clinics have own pantry, ya. Yeah? Kalau tak ada pantry pun ada peti sejuk kecil ke, ya. Yeah? Please. So you can keep all your whatever stuff for drinking, food, everything inside there. Okay? But not in the vaccine fridge. Okay? Matron beri amaran ya di sini ya. Please. Follow this. Kalau tidak nanti semua akan kena ya. Bila anybody come to audit. Okay? So the ministry, I'm sure they will come to audit when you are going to run the PPV GP nanti. Yeah? And anytime there will be a spot check done. Okay? So please follow whatever matron have told here. Yeah? Strictly. And regarding the freezer, memang mungkin ada klinik yang tak tahu kot. Tempat ini memang suka kan? Yes. Lah, apa benda lagi lah, semua benda. Yeah. Ada daging, ada ice cream ya yeah, dalam tu. Ya, yeah, dan adalah benda-benda lain yang yang letak di dalam peti sejuk awak di rumah tu, ya. Yeah? Semua ada dalam sini. Tak boleh. Please, cannot. This will interrupt the cold chain management, ya. Yeah? Jika benda-benda lain disimpan, okey? Sebab tempat yang sama kita simpan ice pack juga. Okey? So we can't afford to keep anything inside there. Tak boleh. That is strict rules, you cannot keep anything. Ya, yeah, tak boleh. Faham ya? Saya harap semua akan ikut. So, klinik-klinik yang lain tu sekarang pi-check ya kat freezer tu kalau ternampak ada bakul aiskrim ke, apa terpawai aiskrim ke, benda plastik yang ada makanan entah daman bila, sila-sila tolong ya, sila keluarkan. Tolong ya. Okay, we continue. Eh, oh, yang ni dah ya? Oh, ini. Okay, satu, next. Ah, yang ni the next one. Apa komen? Trend? Rasa this. Yeah. Okay, this is a good example. Yeah, a very good example also. Okay, yeah. Contoh yang bagus. Okay. Okay. Ada apa ya dalam bakul ni? Sebelah kiri tu. Okay. You see, ada petanda di sana, ya. Yeah? Vaccine only, ya. Yeah? Open when needed, ya. Yeah? Ada disebut di sini. Tapi matron ada tunjukkan dalam bahasa Malaysia juga, ya. Yeah? Buka bila perlu, ya. Yeah? Hanya vaksin sahaja disimpan, okay? Di sini boleh letakkan, ya. Yeah? Petanda tu dan ada data logger di sini, okay? Dan sebelah kanan ya, yeah, tengok susunan ya, yeah, dengan container-container ya, yeah, yang telah dilabel untuk vaksin, setiap vaksin ya, yeah, very good example. Okay, dan kesilapan di sini ada dial thermometer ya, yeah, sepatutnya jangan letak dial thermometer, kita letak di sini juga ada, saya rasa data logger ya, yeah, I can see the wire coming in. Yeah, yeah. There is a data logger, okay? So you don't have to put dial thermometer, ah, please, ah, remove the dial thermometer. Sebab matron ada pergi ke beberapa klinik ada simpan dua-dua, ya, yeah, data logger dan juga dial thermometer. So please, you don't have to put both. Yeah, kita ada the good device to monitor, that is the data logger, okay? So di tepi peti sejuk tengok ya, ada simpan ini. Apa? Ini tak bagus. Ha? Simpan selusi. Yeah, I don't want that. I want matron apa? Botol
botol kosong berisi air. Ya, bukan normal saline solusi ya. Di pintu. Okay, please. Get rid of this. Ha? Tolong ya, get rid of this. Okay, tak boleh. Ya, dan solusi saya rasa tak boleh simpan dalam peti sejuk. Betul, kita normal saline kan, Dato' Saline mana letak dalam fridge? Sejuk. Okay. Ya. Dia hanya disimpan dalam apa ni ya? Ruang apa simpanan di klinik tu ya yeah? Ruang simpanan di klinik. So okay. Ini adakah ini normal saline yang belum digunakan ataupun sudah digunakan atau belum digunakan? Oh, check. Then the stopper is on top, right? Oh my god. Ah, still there. So don't take this relative to patient ah. Pick up please. Okay. My goodness. And believe what mineral air tu. Macam selayang gaya buat. Dia beli botol air RM1 lebih je letak kat sini cantik pun. Ha? Tak ada RM1 pun doktor. Kalau pergi NSK you can one box full of only I think $12 tu ni. Ah, 24 bottles. Ataupun ataupun botol air yang kau dah minum nak recycle guna lah. Yes, can. Can. Letaklah air baik. You can use. Label. Ha. Jangan minum. Ni air baik. Bukan untuk diminum eh. Ha. Yeah. Jangan fikir nanti you letak sana you boleh ambil dan minum eh. Cannot. Okay? Please. Okay. Alright. Botol air. Ingat dah. Jangan confuse. Alright. Okay. Okay. Next. Okay. Saya rasa di setiap klinik kita dah ada data logger. So it's a simple device to use. Yeah. That is, they have stated there minimum, maximum. Okay. And also stat temperature that is supposed to be plotted into the temperature chart. Okay, so this is Minimax actually. I think all have been given datalogers, isn't it, doctor? Yeah, all digital. Yeah, digital datalogers. Okay, so kita gunakan itu. Yeah. Ini tak payahlah, ha? Okay. Next, doctor. It's the same thing also. So, kita okay. Yeah. Okay, ini adalah carta yang kita gunakan. Ya. Yeah. Seperti yang Metun telah sebut tadi, bagaimana kita catit. Okay. Dan julat suhu yang kita patuhi adalah yang dalam kuning tersebut, ya, yeah, iaitu 2 hingga 8. Ya. Yeah. Itu adalah julat yang kita kena patuhi untuk rangkaian sejuk vaksin kita. Okay. Dan di biru ni adalah jika kita ada apa-apa masalah, ya. Yeah? Dan petunjuknya adalah di bawah, okay? Jika A tiada ubat ataupun ubat yang bukan ubat disimpan, okay? B tiada cukup bekalan elektrik, so kita ada tanda di sana B, ya? Yeah? Dalam apa ni? Pada hari tersebut kita catat B di sana, okay? C adalah peti sejuk tidak berfungsi dengan betul. Okey. Jika pada particular date ya, yeah, peti sejuk mungkin tak menunjukkan ya yeah, sekejap sejuk sekejap panas ya. Yeah. So kita akan letak di sana C. Okey, pada hari tersebut. That means we have monitored the peti sejuk tetapi pada hari tu dia punya so we Matron, are you there? I think the line is suhu dan pemerhatian mesti dilakukan setiap hari. Okay. Okay, D this is the I think penyelenggaraan ya. Jika penyelenggaraan peti sejuk dilakukan, so kita letak D di sana. Okay, pada hari tersebut. Yes. Matron, hello. Kenny. Tadi ada interruption sikit lah. Tak clear. Tak berclear. Semua I pun nak tanya Matron lah kat sini kan. Kat sini katakan kita dah catit lah dua kali sehari pagi dan petang. Kat sini katakan sini satu bulan kan ada AM, PM kan. Kita dah letak dot kat sini yes, kan. Yes. And then katakanlah correct, satu correct. Macam
tiba-tiba satu hari tu dia punya temperature naik sampai 8, katakanlah kita letak 8 kat sini kan. Lepas tu kena sign kat sini, and then kena tick ke kena dot ke apa dekat ABC ni, ABCDE ni. Nak kena macam mana nak tandakan, nak kena tick ke dekat kalau kalau temperature dia naik kat sini? Katakanlah naik macam ke sini, we just actually have to tick there, okay, that day. Tick only. Tick only. Okay. Tick only. Katakanlah macam hari tu peti sejuk, tiada bekalan elektrik, maknanya B. So, I kena tick B lah ya, bila tu yes. naik. Kena explain kat mana-mana tak? Tak payah eh? No need. We don't have to. The explanation is already there already. Okay. Why we are not doing, we didn't chat lah on that day. Okay. Untuk kek ini kita tak ada pantai Medivest Sdn Bhd. Selalunya dia ada penyelenggaraan peti sejuk masing-masing. Untuk Emerald, Kene Ong Sing dan Selanjaya kita ada Mr. Avindran from I can't remember the company. So kita kita kata D lah, D dah call Mr. Avindran kat sini. Yes, correct. Alright. Okay, you all faham eh? Apa fungsi A, B, C, D, E kat petunjuk kat sini yang di mananya bila bila suhu tu turun kurang daripada ataupun lebih daripada depan. Maknanya kita kena tick kat A bahagian A, B, C ni, A, B, C, D dan E ni apakah puncanya. Itu saja. Right? Katakanlah macam suhu tu tiba-tiba metron selalunya antara 2 sampai 6 dia kan, 2 to 4 to 6 kan. Let's say what is gone up to 7, katakanlah 7 kan. So maknanya kita letak dot ataupun round kat sini kan. Yeah, we round and then we just put round on it there. Then nak connect the line tu just have to connect the line is if we do PM again we chart, okay, where we chart. Let's say in the morning we chart 2. Okay. Then PM we got at 4. Okay. 4. That means we go up. Just go straight up. Line only. Straight line go up. Yes, straight line go up. There's no lengkungan. That means we don't put as, you know, melengkung the line. We go straight line only. Straight only like that. Just connect the 2 dot lah. Huh? Yes, just connect the 2 dot. Correct. Kena pembaris ya? Pembaris boleh ke? Ruler. Okay. Ruler can. Can use ruler lah. We can use ruler. Okay. Alright. Okay. Alright. Mungkin ada. Hello. Okay. Thank you. Hello. Okay, Matrian, teruskan. Hello. Boleh teruskan? Ya, doktor. Boleh teruskan? Ya, yeah, can. Next. Can teruskan. Okay. Ini adalah plan contingency ya. Jika ada berlaku keputusan, jika ada berlaku terputusnya bekalan elektrik ya, apa kita perlu lakukan? Okay. Rekod suhu semasa maksima dan minima dan lakukan kepada pegawai yang bertanggungjawab. Kenal pasti punca perubahan suhu ya. Bekalan elektrik terputus, boleh lihat ya dalam carta ni, flowchart ni ya. Yeah. Jika ya, kita periksa dulu ya. Yeah. Jangan terus cakap oh ini adalah daripada TNB, ini adalah daripada apa ni ya. Yeah. Mestilah daripada TNB, so terus awak pergi phone TNB. No. Kita periksa dulu apa punca bekalan elektrik itu terputus. Ya? Kita periksa sambungan bekalan elektrik pada unit penyimpanan. Ya? Tengok plug tu adalah on ke tak. Ya? Kadang-kadang cleaner kita tak. Ya? Not aware, they going off. Sebab tu meteran suruh letak apa? Ya? Petanda, label dekat peti sejuk tersebut. Ya? Plug tidak boleh dicabut. Okay? Tidak boleh keluarkan plug tu. Okey, daripada soket tersebut. Kita kena letak petanda tu. Okey. Jika bekalan elektrik bersambung dan terus pantaulah ya peti sejuk tersebut, okey. Semula dan dokumenkan.
jika terus pekalan elektrik terus menerus tak ada, ya, kita hubungi ya TNB, okey, sebelah kiri saya, dan penyimpanan kita mesti pantau ya, simpan di dalam. Jika lebih daripada VC, how long, enquire ya daripada TNB berapa lama bekalan itu kita akan dapat balik ya. Jika lama sangat ya, it takes around more than 4 hours ya, ataupun 7 hours, we are going to stand by the cold box to shift the vaccine to our nearby other clinics, okay, untuk sementara waktu. Okay, dan sementara kita nak pindahkan, sepatutnya kita tak boleh buka peti sejuk tu, yeah, untuk mengekalkan suhu dalamnya tetap ke 2 hingga 8 degree Celsius. Kalau kita buka tengok, okay tak? Okay tak suhu? Then kita pergi suhu boleh apa ni? Turun, ya, yeah, ataupun naik lagi, okay? So in the meantime, we should not open the peti sejuk. Sementara kita nak apa ni, aturkan untuk pemindahan vaksin. Okay? Next, doktor. Okay, I think this is end of our cold chain session. Yeah? Ada soalan ke bawah tu, doktor? No? Tak ada. Ini last. Tapi okay. Kita buka sesi ni untuk soal jawab, Matrix. Ya, can. Okay, boleh unmute kan, ya, mic masing-masing jika nak tanya apa-apa soalan. Boleh. Hello, Matron. Yes, yes. Who is this? Amy dari Poliklinik Cahaya Ceras. Okay. Okay, nak tanya kalau specimen tu kita tak boleh letak dalam peti ais kan? Ya. Yeah. Okey, kalau doktor ambil lambat petang, kita boleh letak dalam tu. Sebab kalau petang, lab selalunya dah tak boleh ambil. Macam formema semula kita ambil, kadang-kadang petang macam tak, so kita dia boleh simpan tak? Okey, how many specimens do you have? How many? Roughly. Dalam berapa tak? Macam dalam tak banyak, Matron, dalam 2 atau 3 macam tu. Sekali dengan darah. Dalam darah dengan kencing, ya? Ya. Yeah. Okay, I tell you what, because... Tapi kita ada 2 peti air, satu untuk resin kita dah asingkan. Yang okay, lagi satu kita simpan sub semua. Okay, then you can put in that peti sejuk. Okay. Not in the vaccine fridge. Yang letak sub semua? Yes. Okay. You can have the down compartment to keep that specimen. Okay. Okay, thank you. Ada apa-apa soalan lain? Any other questions? Ada kini lain yang nak tanya soalan tak? Yang ada lagi yang untuk pencerahan mengenai peti sejuk vaksin. Apa-apa saja soalan? Nak tanya Matron atau sama saya? Tak ada apa, doktor? Sorry? Tak ada? Tak ada? Semua faham ke? Faham, Miss. Faham, ya? Okay, that's good. I think kita pun dah sampai di penghujung kita punya kelas. Sudah pukul lebih pada pukul 1 sekarang ya. And then pukul 2. Tak, pukul 2. So I hope lah semua orang boleh faham penjelasan daripada Matron tadi, penerangan yang sangat jelas dan juga terperinci. Harap you all boleh praktikkan kat di dalam klinik masing-masing lah. Tapi kalau lepas ni pun kalau ada yang yang perlu penjelasan atau pencerahan, boleh call kita ya, boleh call Matron ataupun call saya lah anytime ya, Matron, call, boleh contact kita lah ya. Yes, anytime. Anytime, night also can. Okay. Matron punya phone is all the time on. Okay. I tak ada off phone punya. Jangan sampai jadi macam bila datang audit baru
all the problem come. Ada kita found all the apa? Problem tak ikut SOP. So jangan tunggu kita datang baru nak apa ni ikut SOP. Bila-bila masa saja setiap hari sepanjang masa kena ikut SOP lah kan. Kena ikut guideline, kena ikut instruction yang kita dah terangkan ini sepanjang masa. Nah, jangan sampai bila director turun, bila you punya manager turun ataupun bila matron datang secara apa tiba-tiba buat spot check. Yes. For all this problem. I think few klinik dah kena spot check. Banyak sangat dia punya apa tu problem. A lot of problem. Okay. Banyak. Terutama sekali mengenai cold chain ni. Okay. So we don't want all this problem. Yeah. Apabila kita akan mulakan nanti yang untuk PPVGP vaksin COVID-19 tu. Okay. Dr. Azura. Yes, please proceed. Who's this on the line, please? Dr. Ibrahim. Hi, Dr. Ibrahim. Assalamualaikum. Apa khabar? Azura, if next time kalau kita buat hari Jumaat, boleh tak kita buat lepas malam Jumaat? Oh, boleh, boleh. Sorry about that. Apa di time to time. Maknanya selepas pukul 2, boleh kah? Ya, sebab hari ni saya dengan Solihin tak pergi semalam Jumaat. Masjid dah call 5 kali dah. Tapi, Dr. Ibrahim, jangan tahu. Sesi ni kita rekod ya, ada dalam YouTube nanti ya. Okay, kalau terlepas ke apa boleh tengok balik dalam YouTube lah. Tapi insyaAllah for the next one we akan reschedule. Matron, it's okay lah kalau kita start kedua, okay ke Matron? For me no problem, but must ask all the staff lah whether they can or not. Can so do another like survey. Yes. Problem lah 2 o'clock, yeah. So just Jumaat je, the next day shouldn't be a problem. Jumaat saja tak. kita akan look into it, yeah. InsyaAllah timing lah. But in case you want to look back on this session atau this class ataupun any other previous online classes, you can go to Papa's Care Clinic Healthcare Services YouTube channel lah. All the classes before this ada kat upload kat situ, Dr. Ibrahim, ya. Okay, Dr. Azura. Okay, thank you very much for your suggestion. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Thank you. Bye. Any other question for anybody? Hello? Yes? Hello? Hello? Ada soalan ke? Tak dengar. Ada soalan ke? Okay. Kalau tak ada soalan? Tak ada ya? Tak ada. Kalau tak ada soalan, kita akan... Ada ya? Daripada Segambut ke? Siapa tu? Okay. Alright. Kalau lepas ni kalau ada soalan apa-apa boleh call PM us directly lah. Private apa ni call Matron atau call saya directly. Boleh? Yeah, can. So kita you can even put inside the nurses group ah. Okay. Ask your liaison officer untuk letakkan dalam group pun boleh, ya. Yeah? Ataupun PM Matron ataupun Dr. Azura lah. Pun boleh juga. Alright. Okay, kita dekat ini je lah. Kita akan tundakan kita punya kelas sampai insyaAllah sampai minggu depan, hari Mat. Kita time, kita akan look into it. Kita mungkin tukar pukul 2. And then kita akan inform next week lah. Okay, untuk you all, thank you very much untuk your punya attention. Hopefully boleh apa dapat sedikit sebanyak informasi lah tentang tajuk ni ya. So thank you very much. Matron, anything to add? Yeah, Matron hanya nak beri peringatan ya supaya tolong ya kita mesti memastikan ya yang rangkaian pengendalian rangkaian sejuk ni sentiasa diamalkan dan dipraktikan oleh semua staff di klinik masing-masing ya. Okay, so I think that's about all. Thank you very much for the time. Yeah, that's all. Thank you. Thank you.